Randau hari penamaan calon pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak yang ke-12. Ya. Terima kasih Fazil Hisham, Hisham Saleh dan juga Hazel Desmond. Ya. Dan sudah pastinya Ika untuk kita memperhalusi lagi berkenaan teka-teki. Sekalanya sudah pasti itu dah terjawab dengan hari penamaan calon kita lihat uh, semua kerusi 82 DUN ini ditandingi uh -huh. dengan sekurang-kurangnya dua penjuru ada yang sampai ke tujuh penjuru, lapan penjuru ah, pun ada. Kita dengar tadi. tinggi ya. Eh? Mm -mm. mm -mm. Kalau mereka di sana ada dua tetamu yang hebat apa kurangnya kita di sini. Kita bersama dengan Encik Mujibur Abdul Muiz, pensyarakanan sains politik Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengarah Polisi UiTM. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Walaupun kita kat sini sejuk di studio ha. tapi kita tetap rasa kehangatan di ya. Sarawak. Muka di rumahnya. Untuk sekarang ini sebenarnya bagaimana trend politik di Sarawak kalau kita boleh pelajari sedikitlah. Ya, saya rasa uh, kita tidak boleh menyamakan uh, hmm. suhu dan juga suasana politik di Sarawak itu dengan hmm. apa yang berlaku di Semenanjung hmm. kerana kalau kita faham hmm. tentang uh, sosio budaya politik di Sarawak hmm. ini, dia hmm. banyak berkait rapat dengan uh, jalur etnisiti hmm. dan juga sentimen kenegrian hmm. itu yang berengkali uh, membezakan hmm. antara politik Sarawak dan juga uh, politik di tempat lain hmm. uh, mungkin ada yang kata mengapa tidak bandingkan dengan di Sabah begitu juga di Sabah di ya. Sabah itu ada juga jalur etnisiti dan sebagainya Betul. tapi mungkin kalau kita melihat dalam konteks yang lebih apa mencapai ya, hmm. di Sabah ini mungkin masih lagi mengikut jalur kaum tetapi dia tidak memperlihatkan satu elit cohesion ataupun kesatuan elit yang begitu kuat di Sarawak tetapi tidak di Sabah macam di Sarawak ini kita lihat bagaimana elit cohesion itu mampu menyatukan parti-parti politik yang ketika dahulu berada di dalam barisan nasional tapi pada kali ini bergerak atas jalur gabungan parti Sarawak tetapi masih mengekalkan format yang sama kerana gagasan uh, parti yang membentuk uh, gabungan parti Sarawak itu adalah yang sama juga bentuk barisan nasional. Tetapi hmm. elit kohesion uh, itu memperlihatkan bagaimana mereka boleh bekerjasama, uh, uh, boleh uh, bersealiran dengan siapa-siapa juga kerajaan di peringkat persekutuan. Hmm. Tetapi, naratifnya adalah mereka adalah parti-parti yang memperjuangkan hak-hak Sarawak. Dan ini yang tidak ada di Sabah. Yang saya, saya lihat, uh, elit kohesion di Sabah Sabah itu lebih bersifat uh, mesra semenanjung ataupun mesra parti-parti semenanjung. Ya bagaimana setelah Barisan Nasional tumbang 2018, jalur semenanjung tu masih kekal ya masih bersama dengan uh, Barisan Nasional ya yang berpisah itu masuk di dalam Parti Bersatu dan, dan mengikut aliran uh, Perikatan Nasional di Perikatan uh -huh. Sekutu. Jadi mungkin benda-benda inilah yang menjadikan pilihan Raya di Sarawak itu uh, sesuatu yang unik dan berbeza dengan pilihan Raya di tempat lain betul-betul kita lihat situasi ini cukup unik berbeza dengan uh, di semenanjung Malaysia dan juga di negeri Sabah kerencaman politik dan juga sosial budaya negeri Sarawak menjadikan satu uh, agenda ataupun aspirasi untuk mengangkat hak-hak bagi negeri Sarawak itu sendiri dan juga aspek sosial pembangunan menjadi satu keutamaan bagi rakyat negeri Sarawak itu sendiri dan kita lihat uh, parti yang cukup dominan yang cukup besar di negeri Sarawak GPS gabungan parti Sarawak merupakan satu parti yang uh, membawa aspirasi dan mempunyai pencapaian yang cukup besar sepanjang 5 tahun ini. Bagaimana uh, kita melihat pencapaian ini akan menjadi satu report card untuk membawa GPS uh, ke arah uh, kemenangan dan sebagainya? Ya, Saya rasa barangkali kita harus melihat bagaimana GPS ini tertubuh dengan melihat beberapa uh, track record yang ditinggalkan oleh pemimpin dan legasi kepimpinan terdahulu. Hmm. Uh, bila kita lihat mungkin uh, ketika menang besar 2016 hmm. itu, Neera Sarawak itu dimainkan dengan baik sekali dan dikenakan dengan style kepimpinan yang saya rasa berkarisma yang ditujukan oleh arwah Tan Sri Tok Nan dan Tok Nan banyak menggunakan kaedah-kaedah yang luar jangka dalam konteks Penaraya itu hmm. uh, mencipta satu naratif a uh, tim toknan ya masa hmm. itu sangat uh, kita kata adenan fever lah yeah. macam Justin Bieber punya fever tu kan dia melanda pada ketika betul. itu tetapi apa yang dibawa pada ketika itu adalah hmm. naratif bagaimana untuk melihat isu-isu uh, Sarawak yang dikenakan dengan apa nama sentimen kewilayahan yeah, especially perkara-perkara uh, yang membawa kepada uh, penguatkuasaan ma 63 mm. hak-hak Sarawak uh, peningkatan uh, cukai royalti petroleum ya yeah, mm. sampai tertubuh petros uh, mungkin pada ketika ini GPS dilihat ke penerus kepada legasi itu. Malah kalau kita boleh ambil dalam perspektif GPS. Uh -huh. Banyak yang melihat bagaimana idea-idea yang diketengahkan oleh Barisan Nasional Turkuannya Tok Nan itu sekarang uh -huh. sedang diusahakan uh -huh. oleh apa nama uh, Tan Sri Anansat, uh, Abang Johari. Uh -huh. ya, jadi kita kata Abang Jo ini dalam uh -huh. konteks ini dia really uh, translate idea itu ya, menterjemahkan idea-idea idea itu ke dalam uh, pelaksanaannya dan kita hmm. nampak itu memang salah satu pencapaian yang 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 mungkin boleh diketengahkan dan di di dihidangkan di kepada pengundi hmm. dengan memperlihatkan bahawa GPS ini adalah satu gagasan yang uh, sama dengan barisan nasional terdahulu tetapi pada kali ini dia lebih uh, bercitrakan Sarawak yang sebenar yang benar-benar uh, terpisah dengan apa yang dikatakan politik semenanjung hmm. dan yang paling penting kita masih lagi mementin satu hubungan yang baik dengan kerajaan persekutuan dan kalau diperhatikan ya kali banyak benda-benda uh, sosial pembangunan yang dibawa hmm. oleh GPS ini yang menjadi game changer yang sebenarnya mungkin kita boleh kata ini adalah legasi daripada apa yang dikatakan hubungan baik dan juga tekanan hmm. yang diberikan kepada kerajaan pusat oleh kerajaan Sarawak ya hmm. macam PEN Borneo contohnya kan yang hmm. katanya sudah hampir uh, 50 atau 40% siap Betul. yang nanti akan memberikan yang besar kepada Sarawak apabila hubungan kawasan-kawasan tertentu di Sarawak itu berkali akan membuka uh, jaringan ekonomi baru kepada warga-warga uh, Sarawak dan juga sudah tentu uh, GPS akan memperlihatkan rancangan jangka panjang uh, terutamanya dengan pemindahan ibu kota Jakarta ke, ke Kalimantan. Kalimantan itu berkali akan memberi impak lagi besar. Jadi uh, apa yang diperlukan adalah kesinambungan dan kestabilan politik politik dan kerajaan itu diperlukan. Hmm. dalam perspektif lain pula mungkin kita melihat uh, bagaimana uh, kestabilan politik yang boleh dicapai di Sarawak itu berdasarkan konsep Grand Coalition yang dikekalkan daripada Barisan Nasional kepada apa nama uh, gabungan parti Sarawak. Hmm. Ya, kerana kalau kita tengok template-nya sama uh, modus operandinya sama dan kepentingan untuk mengekalkan uh, apa kesepaduan elit dalam konteks masyarakat Sarawak yang berbilang kaum itu menjadi satu penawaran yang baik kepada kestabilan politik dan masa depan uh, kerajaan dan juga uh, Sarawak. Untuk PRU kali ini bukan saja orang kata okeylah GPS mungkin akan menang besar seperti dulu. Okay. Tapi di mana kedudukan PH dan sekarang ini PAS ada juga akan masuk bertanding. Masih lagikah relevan sebenarnya PAS ini di Sarawak? Ya kalau tengok pada pengumuman ya hmm. kita masih belum dapat uh, keputusan rasmi hmm. ya berapa kerusi yang dipertandingkan hmm. oleh PAS dan juga uh, apa reaksi uh, pakatan harapan dalam kota ini. Hmm. Caya, hmm. Saya berpendapat begini ya, hmm. ya seperti mana yang kita mulakan tadi ya. Ah hmm. uh, menawaran juga uh, Syarikat kita kata Keunikan politik Sarawak itu adalah uh, uh, masih lagi undi berdasarkan jalur kaum ya. dan juga bagaimana isu-isu kenegerian dan kewilayahan Sarawak itu masih kuat mendominasi. Jadi parti-parti hmm. begini ini berengkali mendapat satu bebanan hmm. daripada perspektif itu yang melihat... Uh, mereka adalah parti semenanjung tetapi uh. walaupun itu adalah parti dari semenanjung mungkin uh. naratifnya cuba di untuk sampai kepada pengundi Sarawak uh. tapi saya rasa uh, penerimaan itu barangkali agak rendah mungkin dari sudut PAS ini saya rasa uh. kalau benar seperti mana yang mereka katakan akan bertanding satu kerusi uh. di Peting Marau uh. ya berbanding uh, beberapa kerusi di dulu bergali itu adalah satu refleksi bahawa mereka sedar ya, pengaruh mereka tidak berapa kuat di situ dan uh. barangkali ini untuk memastikan bahawa mereka masih ada dan tidak hilang terus seperti parti-parti lain tetapi kalau kita ambil daripada perspektif parti yang lebih besar dalam mm. konteks Pakatan Harapan ya mm. saya rasa ini adalah satu tempoh yang sukar bagi Pakatan Harapan mm. dalam konteks Pilihan Raya bukan saja di Sarawak tapi uh, sejarah Pilihan Raya bagaimana mm. kita tengok ke apa kekalahan di Melaka ya mm. dan juga siri-siri Pilihan Raya kecil mm. ya walaupun mungkin kita kata dalam konteks uh, ini saya berpendapat uh, cabaran sebenar kepada GPS itu mungkin dalam konteks pengundi-pengundi urban di kawasan-kawasan Cina. Hmm. Tetapi apa yang kita belajar daripada Pinaraya Melaka hmm. ya dengan perubahan sentimen dan juga uh, semacam adanya satu perspektif yang berada dalam psikologi pengundi yang mahu kepada kestabilan hmm. dan juga kesinambungan hmm. itu mungkin akan akan apa diulang sama di dalam konteks PRN Sarawak ini maka cabaran dia itu berengkali berat kepada Pakatan Harapan. Hmm. Ya, uh, bagaimana kita lihat uh, dalam konteks 2016 contohnya ya hmm. uh, kerusi kursi uh, di Bandar sendiri ya hmm. berjaya dimenangi oleh SUPP. Hmm. Ya, jadi kita tengok pada kali ini juga hmm. SUPP uh, seolah-olah confident boleh menang lagi dan menyuarakan pendapat mereka bahawa ada kerusi-kerusi tertentu yang sepatutnya diberikan pada mereka. Mungkin atas apa, keyakinan bahawa kerusi-kerusi urban ini mungkin boleh dibenangi oleh oleh SUPP kerana apa yang berlaku dalam konteks DAP ya mungkin yang saya saya boleh katakan krisis keyakinan terhadap DAP dan juga pakatan harapan ya yang yang saya rasa mungkin terbeban dalam konteks prinsip ya dalam konteks ketika menjadi kerajaan 22 bulan jadi bebanan bebanan itu dibawa kepada ini tetapi dalam masa yang sama juga kita harus melihat ada cabaran datang daripada parti-parti tempatan macam parti Sarawak Bersatu contohnya kan parti Bumi Kenyalang ya yang saya rasa dalam konteks ini mungkin kita melihat bagaimana mereka mereka itu yang pernah menang mm -hmm. uh, sebagai wakil PKR contohnya kan mm -hmm. uh, bertanding membawa naratif Sarawak yang lebih dekat bagi mm -hmm. itu jadi apakah juga ini akan uh, boleh menjadi kingmaker ataupun pemancahundi dalam mm -hmm. konteks mm -hmm. kali ini tuan um, melihat dalam situasi semasa khususnya dengan penamaan calon yang dinyatakan tadi mm -hmm. persoalan utama pastinya siapakah pencabar utama bagi gabungan parti Sarawak ini ada yang menyatakan uh, gabungan uh, PSB parti Sarawak bersatu ini uh, merupakan bercabar terdekat kepada GPS ini khususnya kita lihat uh, kebanyakan kursi juga ditandingi oleh PSB ini dalam masa yang sama kita lihat calon-calon dikemukakan oleh PSB ini juga merupakan calon-calon yang berpengalaman yang ya. pernah dahulu menjadi kawan kini menjadi lawan yang pernah ya. dulu menjadi sebahagian daripada parti komponen barisan nasional jadi pandangan tuan bagaimana dalam situasi ini? Ya saya rasa kalau kita melihat kepada overall ya, mm. mungkin saya berpendapat uh, kalaulah pakatan pembangkang itu bergerak mm. secara solid ya ada kesepakatan yang baik ya tak kisahlah mungkin Pakatan harapan ataupun apa nama uh, parti Sarawak Bersatu uh, parti Bumi Kenyalang. ke eh? kalau dia boleh bersatu dan ada kompromi di antara mereka hmm. mungkin cabaran itu lebih hebat hmm. tapi dalam keadaan sekarang ya saya lihat benda-benda uh, uh, begini mungkin tidak memberi semacam satu keyakinan kepada pengundi bahawa mereka ada pilihan lain tetapi dari perspektif itu saya masih lagi melihat uh, 10 kerusi yang dimenangi oleh pembangkang mm. pada 2016 itu kebanyakannya datang daripada kerusi-kerusi PIH uh, mm -mm. ya 3 PKR dan uh, 7 DAP mm -mm. ya dan mungkin saya berpendapat uh, dalam konteks politik kenegrian, saya masih lagi uh, skeptik untuk melihat bagaimana parti-parti baru hmm. yang dahulunya bersama dengan uh, gabungan parti Sarawak ataupun bersama rakan sekutu di dalam di dalam barisan nasional ini boleh meraih undi kerana uh, kita juga harus lihat dari perspektif uh, pengaruh mm -mm. personality ya yeah, mm -mm. yang saya rasa ini mungkin lebih dekat dengan uh, apa nama sosio politik uh, orang Sarawak. Jadi saya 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 mungkin melihat uh, ya yeah, setuju mungkin Parti Sarawak Bersatu boleh memberi cabaran tapi dalam perspektif mm -hmm. overall saya mungkin masih lagi melihat DAP itu sebagai satu pencabar yang yang ketat kepada GPS. Mm -hmm. Especially kita mau melihat bagaimana pertembungan uh, di kerusi-kerusi bandar ya, Miri, ribu, Kucing contohnya kan. Dan uh, dan juga macam saya cakap tadilah, parti-parti uh, uh, tempatan ya, terutamanya Parti Sarawak Bersatu di kerusi-kerusi tradisi orang Hulu, orang bidayo ya, hmm. kerana mereka juga kuat di situ ketika bersama dengan uh, barisan nasional dan juga mungkin bersama hmm. Pakatan Harapan se semasa mewakili uh, PKR dan juga DAP. Mm -hmm. kita bercakap mengenai politik matang politik yang lebih terbuka sekarang kalau kita boleh lihat calon calonnya calon-calon baru mm -hmm. ada juga yang muda tetapi satu permasalahan sini apabila kita tidak boleh melakukan kempen secara berhadapan seperti dahulu <laughs> sekarang ini guna norma baharu mm -hmm. bagaimana penerimaan mereka yang mungkin tidak mendapat capaian internet tak kenal pun calon mereka yeah. siapa adakah perkara-perkara ini akan mengganggu gugat sebenarnya dan juga mungkin bukan satu yang tepat bagaimana mm -hmm. Saya rasa apa yang kita boleh belajar daripada pilihan raya negeri di Melaka bulan 11 yang lalu adalah bagaimana SOP ini mengekang bukan saja parti-parti kerajaan, parti pembangkang tapi calon bebas sendiri kerana mereka berpendapat uh, dalam konteks norma baru dan kempen menggunakan uh, teknologi ini walaupun di Melaka itu kita kata tidak timbul soal apa apa dengan internet itu internet dan mm -hmm. juga apa nama prasarana mm -hmm. untuk itu mm -hmm. um, jelas uh, dalam konteks pilihan raya sentuhan pribadi itu penting mm -hmm. kerana apa yang kita terima daripada pemerhatian dan juga uh, temu bual dengan calon-calon yang bertanding uh, menggunakan media sosial ini berengkali Uh, okay tetapi hmm. tidak menepati dan tidak sampai kepada sasaran kerana uh -huh. apa yang diperhatikan kalau dibuat uh, kempen dalam talian hmm. yang tengok tu bukan pengundi Melaka hmm. dan yang tengok itu pun <laughs> dia hanya tengok 5 minit kemudian dia komen dia maki ke dia apa ke ke situ kemudian dia left uh, dan dia tidak melihat keseluruhan uh, kempen dan sebagainya hmm. dan dalam masa yang sama persoalan yang yang timbul ketika itu adalah dengan kadar vaksinasi yang sudah tinggi mm. uh, herd immunity itu sudah mencapai tahap yang baik mm. uh, barangkali boleh dibenarkan kempen-kempen yang uh, berskala kecil mm. ya mm. tidak menghalang terus mm. jadi kalau kita ambil uh, perkara ini dan kita bawa di Sarawak benar ada ada pembukaan sedikit ya tapi katanya mm. boleh kempen kalau tempat ada internet mm. uh, tapi kita harus melihat tidak semua yang ada internet itu akan pergi ke situ jadi dalam konteks ini mungkin calon-calon yang sudah lama yang sudah ada pengaruh yang personalitinya sudah dikenali. Tiada masalah. Ya sebab kalau di Melaka memang ramai calon baru tapi baru bertanding bukan baru di dalam politik Melaka. Ya mereka ini sudah terkenal, sudah buat kerja lama. Ya macam contoh kita ambil Datuk Dira di apa di Rim anak bekas Ketua Menteri pun. Ya Datuk Rauf di Tanjung Bidara. Ya jadi di Sarawak juga begitu. Uh, mm -hmm. cuma itulah tidak adil bagi bagi kita ya untuk memberikan uh, satu SOP yang begini mm -hmm. kepada semua pemain especially mm -hmm. kepada parti-parti yang kecil mm -hmm. ya ataupun parti-parti baru ataupun lebih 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 besar lagi calon-calon bebas. Mm -hmm. Jadi itulah saya saya melihat uh, benar kita masih belum menang mm -hmm. menghadapi pandemik COVID-19 ini tetapi dalam masa yang sama uh, suasana itu sudah semakin baik mm -hmm. ya kalau kita mm -hmm boleh melihat apa yang berlaku di Pinaraya kecil cini Pinaraya kecil di hmm. uh, Selim itu kita boleh melakukan itu ya uh, dan ialah uh, salah satu kerisauan itu barangkali dalam perspektif uh, demografi yang uh, besar dan juga geografi yang luas di Sarawak hmm. itu yang menjadikan SOP itu barangkali sesuatu yang perlu dipantau hmm. tetapi saya berpendapat Uh, menghentikan terus kempen bersemuka ini uh, berkali-kali ada satu tindakan yang tidak wajar uh. kerana kita harus melihat pilihan Raya ini sesuatu yang sangat penting dia menentukan uh, siapa yang menjadi pemerintah dan juga mengabsahkan uh, keputusan hmm. jadi peluang kepada itu harus diberikan sama rata ya di sebalik pandemik ini kita dah belajar dan masalah yang utama adalah kita memiliki contoh bagaimana negara-negara lain melakukan penerai ketika pandemik kita tak payah pergi jauh lah kalau nak ambil Korea ke mungkin jauh sangat ataupun Amerika ke lagi jauh jiran kita di seberang tambak ya mereka melakukan kempen itu sebagai contoh kempen itu Uh, di apa dilakukan secara uh, terbuka tapi ada kawalan ya dibenarkan untuk uh, mengundi contohnya uh, sampai pukul 8 malam. Mm. Ini antara cara yang kita boleh memastikan inilah. Tetapi itulah kalau kita boleh mengambil kesempatan ini ya uh, ke, untuk sampai kepada pengundi di Sarawak. Apa pun yang berlaku sepanjang kempen jangan pula tak keluar mengundi. Ah. Ah, itu yang penting. Ya. Sebab kalau kita kata uh, takut mengundi disebabkan pandemik ni, saya boleh jaminlah apa yang saya perhatikan di Melaka ini SPR uh, melakukan kerja yang baik. Ya, uh, semua SOP dan juga langkah-langkah yang diambil bagi mencegah dan juga memastikan tiada penularan itu saya rasa hmm. berada di tahap optimumlah. Hmm. Ada sanitization proses 2 jam sekali di pusat-pusat mengundi, hmm. pengasingan ya. Uh, pemantauan skrin dan sebagainya itu berlaku bagi SPR. Jadi saya rasa uh, dari perspektif pengundi itu tiada masalah tetapi daripada perspektif parti dan calon-calon yang bertanding itu berkali sedikit bermasalah. Mm -hmm. Dan sudah pastinya penambahbaikan SOP pilihan raya yang dilaksanakan oleh SPR ini pastinya akan um, mampu untuk mengekang penularan COVID-19 dan memastikan kelancaran dan juga keselamatan proses uh, berkempen dan juga proses pilihan raya ini berjalan dengan lancar. Dan juga saya tertarik dengan tu. Uh, tuan tadi menyentuh berkenaan calon-calon muka baharu. Kita lihat parti-parti yang bertanding ini banyak mengemukakan muka-muka baharu, calon-calon baharu tidak terkecuali juga GPS menampilkan 24 muka baharu antara yang menjadi perhatian ialah Azizul Anwar ya. anak bongsu kepada Allah Ya Ham, Tok Nan ya. yang bertanding di Dun Tanjung Datu. Jadi bagaimana tuan melihat perkara ini, Azizul Anwar ini mampu untuk meneruskan legasi arwah Tok Nan yang sangat besar kepada rakyat Sarawak. Saya rasa berangkali uh, Tok Nan Fibu. Tu dia tak habis lagi lah Betul -betul. Ya? bagaimana kita tengok selepas uh, 2016 apabila ibu dia bertanding kan, masih uh. lagi menang dengan satu keputusan yang baik, jadi saya rasa bila membawa nama besar Tok Nan ini dan uh. di bertanding juga di kawasan yang sama, uh. mungkin tiada masalah lah untuk menang uh. di situ uh, dan macam kita kata tadi lah uh. ya, kalau dia muka baru tapi uh. saya yakin uh, dia bukanlah tokoh baharu ditampilkan di situ kerana legasi keluarga itu sudah lama ada di situ mm -mm. dan begitu juga dengan calon-calon lain ya saya mm. rasa uh, one thing yang kita boleh faham tentang politik di Sarawak mm. ya disebabkan uh, undian mengikut jalur kaum jadi uh, kita juga belajar hari ini bahawa Bagaimana elit kohesion atau kesatuan elit itu menjadi nadi kepada pergerakan mm. politik yang membentuk uh, sosio budaya dan sosio politik mm. di Sarawak itu. Maka saya rasa keputusan meletakkan calon itu menjadi satu faktor terpenting dalam memastikan mm. kemenangan GPS mm. kerana bukan saja GPS itu mau menjual nama GPS mm. yang bagi saya mungkin. Uh, tidak ada masalah tetapi dari sudut memangkah itu orang sudah biasa memangkah dacing barisan nasional jadi ya. mungkin ada masalah tetapi dari perspektif calon itu ya, saya rasa ini, ini menjadi jadi penentu ya, kerana apa yang kita belajar daripada politik uh, pilihan raya hmm. calon adalah faktor yang memainkan peranan jadi saya rasa meletakkan calon itu menjadi satu kriteria terpenting sebab bagi saya Uh, kalau kita bercakap daripada perspektif bukan GPS ya mm. PH ke DAP ke apa nama PKR ke parti-parti negeri lain ya, calon juga menjadi faktor kerana kita melihat bagaimana uh, di dalam konteks uh, politik di Borneo di Sabah mm. ataupun di di Sarawak mm. ya kadang-kadang calon bebas tu boleh menang disebabkan faktor calon itu yang Betul. yang begitu ada karisma yang begitu dekat dengan pengundi ataupun lebih tepat lagi mungkin kena dengan kaum dia mm -hmm. ya, yang menganggap dia ini mungkin sebagai uh, wakil dia ataupun ikon kaum dia itu maka mereka akan memilih calon tersebut berbanding dengan di Semenanjung ini mungkin lebih melihat kepada faktor parti ataupun blend calon dan parti mm -hmm. jadi apa juga yang kita bincangkan baik di sini baik juga di Sarawak bersama negara kita tadi sebenarnya mm -hmm. tidak akan menjadi satu kenyataan sekiranya anda tidak keluar mengundi uh, jadi mm -hmm. SPR telah pun melakukan tanggungjawab lagi pun kita akan keluar secara berfasa. Jadi anda boleh menyimak pukul berapa sebenarnya anda boleh keluar untuk mengundi di laman sesawang SPR. pun terima kasih kita nak ucapkan kepada Encik Mujib Abdul Muiz Persyarakan Kanan Sains Politik Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UITM kerana sudi bersama dengan kita hari ini.